Selain daripada Rahimah, Hafiz Marzuki, rakan Sugas juga merasa kemeriahan sambutan 1 Syawal bersama dengan Perdana Menteri dan juga barisan pemimpin kerajaan. Hafiz, mungkin boleh kongsikan apa yang Hafiz dapatkan daripada rumah terbuka Perdana Menteri. Baiklah, kemeriahan Syawal jelas terasa di rumah terbuka Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad bersama Kabinet Malaysia di Seri Perdana ini. Dan selain daripada kami berbual dengan pengunjung yang berpusu-pusu datang untuk berkongsi kemeriahan Syawal, kami juga sempat untuk menemubual Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Azmin Ali yang juga Menteri Besar Selangor. Kita dengarkan mesej Aidilfitri beliau. Pertama sekali, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri minal aidin taqabbalallahu minkum wa minna wa minkum kepada seluruh umat Islam yang menyambut Hari Raya Aidilfitri pada tahun ini. Saya juga bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana sambutan Hari Raya Aidilfitri di Malaysia ini bukan sahaja disambut oleh umat Islam tetapi juga seluruh rakyat Malaysia yang mencerminkan perpaduan dan keharmonian yang utuh di kalangan rakyat Malaysia. Dan ini satu perkembangan yang cukup baik untuk negara Malaysia terus maju ke hadapan, insyaAllah. Ya, saya juga amat terkesan dengan sambutan yang luar biasa di kalangan rakyat Malaysia untuk menyambut Hari Raya Aidilfitri bersama-sama dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir bin Mohamad dan juga isteri Tun Dr. Siti Asmah Ali. Dan saya yakin semangat kemenangan pilihan raya umum yang ke-14 itu masih berkobar-kobar dan ini kesempatan yang terbaik untuk rakyat Malaysia bersama-sama dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bukan sahaja untuk merayakan sambutan Hari Raya Aidilfitri tetapi juga untuk meraihkan kemenangan rakyat yang telah bangkit membawa perubahan dalam tempoh 60 tahun sejarah negara Malaysia. Dan saya mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Malaysia yang daripada awal pagi telah berkunjung ke Seri Perdana, kediaman rasmi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Baiklah, selain Dato' Sri Azmin, ahli-ahli menteri kabinet lain turut hadir dan kami akan jumpa dapatkan mesej Aidilfitri mereka. Dan sekian daripada saya di sini, teruskan bersama Ezra Awani, teruskan kerana kami, saya dan Rahimah Abdullah akan terus membuat liputan di Seri Perdana di Putrajaya. Sekian daripada saya, kembali bersama rakan tugas di studio.